orang naik kereta ramak mesti tu pakai mask. Kenapa tak payah? Bila dengan mak kau pakai mask kan kereta? Aduh. Pun street food pun sedap ni. Tengok nampak kan? Ah, ayam kunting sedap ni. Tu ha, nasi mak lubah. Mak tahu ke tak tu? Sebenarnya cakap dengan mak boleh buat macam tu. Mana buat nasi Arab tu? Kan? Tak payah buat kedai, kita jual depan je. Buat kat gerai apa ni, buat buka table kat depan rumah tu. Nasi Arab. Mana ada orang jual, mana ada orang buat dia dalam itu ke bawah tu. Kita jangan pergi Mama Ju. Mama Ju tu Hindu. Abah sendiri pernah tengok depan Bali tutup. Cuba Anik bayangkan kedai mamak depan Bali tutup. Selama Hindu raya buka. Ha? Raya buka depan Bali tutup. Agak-agak pergi sini lagi daripada masjid apa tu, masjid yang tepi Jalan An-Nur. Oh, lagi tak sebab situ sempit. Lalu alah, tak boleh lah apa plan nak lalu ikut sini ha. Dia kena masuk kat Mama Ju ni. Betullah. Tak pun tayang masa ni, tepi ni je, bagi tepi ni. Ha. Kau nak beli apa-apa? Boleh nak beli. Jalan nak air kat ni. Tunggu sekejap. Udang galah RM1. Eh? Biar tu eh. Okey, buka ni. Maknanya kalau kata misalnya kau orang nak beli makanan di Kampar ni, ha, kena datang sini lah. Tak boleh lah pandang ke Grab hantar. Tak, kena temu tak sampai. Alah hai. Kalau area Kampar ada sampai situ yang dekat. Tak tahulah tak ke macam KFC McDonald's apa faham. Tak, abang tahu dah. Macam ni pandang. Pandang Grab pun sama. Dia sampai situ je lah. Aduh hai. Paling jauh pun sampai situ lah. Aduh hai. Dah tanyalah. Ha. Kampar yang sampai di Kampar.
apa makanan pilihan banyak. Tak tahulah ni kan, sekarang ni rasa macam mana? Banyak kan? Haa, cepuk lah. Dia banyak macam-macam. Tak rasa lapar, bapak macam tak suka. Lapar kurang kan? Sebab dia dah tapang kecil. Oh, kampar besar. Sini ramai. Tu? Tu nak ni pasal cakap dengan mak tu. Pergi Cameron kan? Tak ada orang bakar. Pergi Cameron petang tu maknanya dah pukul. Bakar tempat. Tu ha tu dia orang sengaja bakar tu bukan apa. Rumput tu dia bakar rumput tu supaya rumput tu ni kan. Nah, dia orang senang bakar lah. Tak ada jirat pun bukannya kita ni. Apa tak efek dengan tak adalah. Dia bukan batu. Tak tahu. Lepas tu pukul 6 gerak sampai dekat Cameron lebih kurang 8 lah kan. 8 check in terus kita pergi TAC Tanah Abang Cameron. Sebab Tanah Abang tu dia saat 8 sampai 12 dia sebenarnya siang pun dia, tapi kalau yang steamboat tu daripada maghrib sampai 12. Kalau malam tu tak mungkin tak berapa ramai, tapi kalau malam Ahad takut kita menunggu ramai. So Ahad Sabtu petang malam Ahad tu pergi Golden Hill pasal malam. Itu je. Pasal abang rasa PKP mereka buka je nanti Cameron penuh dengan orang. Mesti punya. Ataupun kalau naik bukit yang mana terlalu yang dia memang lambat kan, tu kena masuk satu. Tapi dia mengaum nanti. Pasal kadang-kadang dekat tengok sini, kadang-kadang bila dua dia rev dia turun sampai dua nak masuk nak kurang dua kan. Takut mati enjin. Kalau apa macam tu tuan, sudah selurkan kenderaan. Bukan berhenti selurkan. Tekan brek tapi brek lah. Tekan brek. Tak, mana tekan clutch kan. Kalau tekan clutch, lepas tu turun gear bawah. Kalau gear 4 turun gear 3. Aduh. Lepas tu turun gear 2. Tengok pada kelajuan lah. Macam ni sekarang ni 4 boleh ni. Sini macam ni 4 je. 4. Tengok lah kalau kereta rendah lagi mah turun lagi 3. Yalah kita nak timing. Kalau auto senang je. Auto brake je. Tekan brake je. Lepas tu bila kalau berhenti betul-betul masuk free gear. Itu je. Lepas tu bila nak start masuk D, lepas tu tekan minyak. Dia jalan lah sendiri ke depan. Dia D apa ni neutral N dengan D. Tapi kalau naik bukit kadang-kadang kita kena turun. Turun pergi 2, turun pergi 1. Tengoklah. Ingat tu kan? Turun lagi. Berhenti betul-betul. Besok tak ada sebab gear 2 okay, gear 1 tu lah. Gear 1 untuk starting je. Tak payah. Tak payah 2 terus masuk 1 tak payah. Nanti kita nak kawal clutch pula. Tak tahu kan pasal dia time anak Malaysia tu lah nak
takutlah bila nak perlahankan nak masuk gear 1 dia akan jadi. Memanglah dia, dia macam tering, sebab sebab gear 1 tu yang kita kena main clutch. Gitu lah. Sebenarnya dia lain tak payah. Gear 1 tu memang dia kita kena nak tapi sekarang ada auto tak apalah, tak ada masalah lah auto. Auto ni satu je, bila bateri kong letih. Bateri kong tak boleh buat apa, panggil lah ni pomen bawa bateri tukar tu weh. Kalau manual tak pergi. Bateri weak kita sama ada jam ataupun masuk gear 2 tolak jalan pergi kedai bateri tukar. Ha itu weh. Ha manual ni dia. Manual ni dia lemah kat mana? Dekat jam. Oh jenuh nak masuk gear 1, ha, gear 1, gear 2. Letih kaki rumah ni. Kalau manual sedap. Time belajar kaki kiri krep. Tak biasa. Kata ni kalau manual, kalau auto senang. Tak ada masalah. Tekan minyak je. Tapi kena pandai. Takut kita tekan terlebih dia jadi laju entah belakang kita orang. Kena main tak minyak tu, kena pandai. Itu kalau dalam media ada dengar kata orang terjun apa, kereta terjun daripada parking lot kan. Pasal apa? Dia tak sedar yang dia pakai med auto. Dia tak sedar yang kereta dia tu tak free. Ha, reverse ke ataupun drive, reverse lah. Dia pun tu tekan minyak, wopum pergi ke belakang kereta dia. Terjun. Ada. Ada. Yang kereta tak ada, ada. Kena itu dah, itu satu auto nak jaga. So abang lebih suka manual daripada auto. Tapi abang tak ada masalah. Dulu mak suruh abang buat kereta Azura, elok je. Tak ada apa, okey je. Tapi Azura tu sebenarnya, abang tanya kawan abang sebenarnya, Azura tu, Azura ni sebenarnya body dia untuk 2.0. Tapi ada sebab kenapa dia bagi, dia letak engine 1.6. Ada sebab. Sebabnya mungkin kerana Rotec insurans lah. So kalau 2.0, jadi Rotec tinggi, orang tak berapa minat nak beli. Letak 1.6, badan besar, letak 1.6, apa lagi perlahan lah kan. Jadi macam kuda badan besar, kaki kecil, macam slow dah lagi. Macam kita macam kereta mak Raja kan. Okey, tu berapa tu, mungkin CC dia 4000. Kenalah pun badan besar, CC 4000. Cantiklah tapi elok pakai diesel. Diesel kan? Kalau pakai petrol menangis. Tu sebab abang tak nak ambil Izora tu kerja bula, abang tak nak biar abang pakai macam ni. Mak kau tanya macam-macam kat abang kata buat tak tahu ke. Apa yang ada kat kereta ni apa tak nak jual lah. Ish. Sampai apa pakcik-pakcik kamu panggil kereta ni apa? Bone shaker. Tahu bone shaker apa? Bone shaker? Naik bergegar tulang. Bone shaker. Alah, wajar banyak lah. Ali tengok dalam apa tu? Dalam Google kan? Dia orang cat balik, dia orang bikin balik wajar kan? Oh, cantik. Habis abad bukanlah sampai tangga tu. Tapi naklah bikin wajah tu nampak macam sempurna kan. Taklah nampak macam kereta buruk. Itu je. Tapi perlahan lah. Benda tu makin berguna model. Depan ni je dah berapa? Dah 900. Dekat nak 900 eh. Aircon dah 7. Ni 1.9. Ni 2.3. Power window. Power window? Power itu. Ni dah ada. Tekan power window ni cuan ni. Tekan situ. Tak boleh lah. Tekan. Tak boleh. Boleh je. Bukan ni tak boleh. Dah tukar dah power window. Tapi dua-dua ni kan. Lepas tu nanti nak bersihkan kereta ni semua, nak masuk kedai apa tukar wash, suruh dia vacuum habis semua sekali. Ada lagi ni. Tak settle lagi ni. Barang-barang belakang tu. Tinggal satu hari esok nak ajak nak ambil ke orang ni. Kita pergi satu tempat.
korang tolong kemas kereta bawah belakang. Boleh kan? Kemas belakang keluarkan apa-apa semua kan. Lepas tu dah selesai dah keluar tu kan, baru kita pergi kedai buka wash, baru suruh dia vacuum kan. Mungkin kalau nak buat pun dekat Ipoh lah kot, sebab dia dekat rumah abah tu. Jadi senang barang-barang tu kau ada yang kita, nanti nantilah cek tengok apa ni apa, mana barang-barang yang okey simpan, mana barang yang tak okey buang. Boot bola pada belakang tu, kalau kau nak boot bola boleh ambil. Apa dia? Tak ambil bola. Ha? Dia ambil pusat. Oh pusat. Bel pun dah skor gol lah. Dia ada tebang ya. Malam tengok lah dekat. Malam ni Spurs lawan Arsenal. Bel main kot malam ni. Apa? Malam ni Spurs lawan Arsenal. Alan bukannya dia Madrid. Dah pindah ke Spurs. Tapi dia pinjam. Dipinjamkan Real Madrid pinjamkan ke Spurs. Tapi tengoklah kalau dia perform lawan masa kat Spurs, mungkin Spurs akan beli dia. Pasal Bale tu bagus, tapi dia tak ngam dengan apa tu, apa coach apa tu, apa ni, apa? Zidane? Haa. Dia tak ngam dengan Zidane. Tak lagi. Yang pelik Mourinho cakap laser lepas pula. Okey pula dengan Gareth Bale. Tak ada masalah pula nampak gaya. Gareth Bale kalau main power tu, dia punya rembat, dia punya lari, dia punya shooting kan. Dia suruh. Nah, jangan lupa tim Abah tengah kuat sekarang ni. West Ham. Apa, main game bola tu kan? West Ham. Manalah pergi PS tu, dah rosak kot. Ada. Boleh pakai tak? Tak support. Ha? TV yang besar tak support? Allah. Ya. Dah, tak boleh pasang. Boleh try pasang. Try pasang kalau okey boleh main kan. Beli dia punya joystick tu je. Joystick tu kedai apa sebab dia? Daripada apa PS tu, daripada lama-lama besar dah rosak telefon kaya. Ha. Apa dia? Hidup je. Oh. PS tak tahu. Memang itu tak ada siapa sih. Ni. Sekarang mana ada PS tu? Sekarang kan PS5. PS5 betul. Sekarang. Yang itu 2 kan? Ha? Yang itu 2 kan? 2 ke 3 itu yang kat rumah? Itu 2. Baik, kau cari duit beli sendiri lah. Itu je. Tak tahu ada zaman nak ni. Tak kerja tak PS sebab apa. Betul. Sekejap lah itu kau beli PS4. Dah baru berapa tahun dah PS4 tu sekejap. Betul je. Boleh lah game bola tu, FIFA tu. FIFA kan, EA Sports to the game. Kalau tu boleh PES kan, boleh main dengan Abah. Tapi sekarang PES tengok pun gambar pun real kan. Gambar, kalau kata gambar Neymar tu kan, sebiji macam Neymar. FIFA ke PES? FIFA lah. PES cara permainan dia yang PES. FIFA sebiji macam Neymar. Sebiji betul lah. Kan Neymar apa tu, Zlatan kan. Atau CR. Bila dia score lah CR, dia punya celebrate pun macam CR. Betul kan? Ni malam ni tengok lah. Tapi tu lah berbunyi sport tu lah. Tengok lah. Ni apa, Spurs lawan Arsenal. Tapi dia mungkin menggunakan bahasa Arab lah. Barcelona kuat je. Kan.
Barcelona ni dia kena peralihan lah. Pemain-pemain dia banyak dah veteran. Dia kena ambil pemain-pemain baru. Tapi dia dah, tapi dia dah, dia dah ada player-player macam siapa tu, Sergino Des, lepas tu Frankie de Jong. Okey tu, tapi yang lain-lain tu dua, tiga orang. Lepas tu Busquets ada lagi, tiga orang main sana depan. Ha, lepas tu tak, Messi, Messi tak apa. Messi okey tu, yang Dembele tu asyik-asyik injet je. Osmano Dembele. Pergi Atletico Madrid. Pergi power. PSG kan tu lemah kan. Minyak je mahu tu. PSG, PSG tim kayo lah. Kumpul dengan Mbappe. Tim kayo. Mbappe, Mbappe kata mungkin nak pergi Liverpool. Tapi tak nak pergi main tu Liverpool. Dia tu main tu muda. Menang World Cup. Dapat yang perform. Masa 20 kan? Okay, 19 kan? 19 kan? Sekarang ni umur dia 21 lah. Sembilan nak beli. Boleh lagi. Abang ada tempat tiket free ya. Star Paroi. Star Paroi. Yang ni lah, Betrico, Betrico.com lah. Cari. Nanti ambil nama. Jadi kalau Betrico kontak dia, dia boleh datang pasang. Apa? Ni satu, dah satu lagi tengok belakang. Apa dia? Sampai makan je tidur. Ni gemuk. Sampai makan je tidur. Kau orang tak, tak ajak dia check exercise? Naik kereta je tidur. Oh, buka kedai ni. Tapi yang tak nak kerja tu. Alah, yang ini apa tu dulu semua dah tak ada. Ada dah. Ada abang dia balik. Itu yang botak tengah tau. Yalah, lepas tu adik dia balik. Habis semua tak ada dah. Ganti orang lain. Gunting pun dah tak macam dulu lah. Abang sekarang gunting ipo je. Tak ada pergi. Buah hal sini murah. Sebab dia buat tu tak berapa ni kan. Dia tu yang pergi sini tu lambat. Eh, habis anak gunting mana, hipster lah? Tak, mana kan tak nak gunting apa. Dekat kedai Melayu? Yang tu lagi mahal. Keluar tinggi. Ya ke? Apa alif? Boleh kalan, boleh kalan macam tu pergi sekolah. Nanti kerang, nanti kerang cikgu apa tu, sound cikgu apa, ustaz Bakri tu nanti dia ambil gambar, dia hantar ke abang. Ni anak ustaz kan, kata. Alamak eh. Ustaz Bakri. Oh, cantik lah ni kan. Korang buat, buat pergola apa semua tu. Okay tu. Sama tengok lah pergi tadi ramai pula yang pergi jogging pagi-pagi ni tadi. Pergi tadi kat mana? Sini? Taman Tasik? Dah buka? Tak, ni macam tak ada ramai sangat. Pagi tadi memang ramai. So nanti minggu depan lah abang datang ya. Tapi minggu depan tu mungkin ada misi lah tu. Kena awal sikit sebabnya nak kemai belakang. Tolong kemai ayahan. Tolong kemai-kemai. Kita pergi satu tempat kat Tasik pun boleh. Tak, tak ada orang kan. Apa dah? Nak kemas benda tu. Ah, tu depan rumah boleh. Kalau tak nak lah, nanti mak tengok segan lah abang. Tak ada. Iya ke? Tak, kita sen- naik pun senang. Kalau ada sampah dah boleh buang. Ada sampah tu. Oh iya ke? Tak sampah. Ni kalau sini apa nak buang, apa nak buang, mana sampah dia. Oh. Tak ada tempat nak buang. Okey. Bersihkan, buat bersih sampah. Tak, kita kan tu sampah tu. Senang. Jadi senang lepas apa tu, abang pergi kedai apa? Apa nama ni? Kedai wash car, suruh dia vacuum sekali. Pasal ada juga makhluk lain tinggal kereta ni. Tu yang tak syok tu. Makhluk lain apa? Makhluk lain lah. Ini ni perak. Kan dah dengar sampai. Kita ambil gambar dia. Allah.
Dah jaga Boromir. Hijau. Okey. Ha, dia tak tahu dia takut komen pun takut masuk tak masuk betul. Masuk, pastikan kelas tu tekan habis. Bukan kelas maksudnya. Ni. Masuk tapi tak masuk habis. Tak masuk habis dia akan bunyi lah. Ha, ialah anak tu time tengah plastik tu dia di tempat tu kan. Masuk, ni harus tekan. Dia bunyi apa eh? Tak tekan lagi, tak masuk lagi. Tak tolak sebab dia kelas tu kena tolak habis. Yeah. Cik dah nak sampai rumah. Cik kat pun dengan cik jatuh. Tu kapur tu. Tu. Okey masuk. Belakang nanti bawa bagi kunci subuh kat pintu belakang. Bonet belakang tu, bonet belakang tu ada ada barang makan. Ada barang makan kering. Macam mana ais krim boleh? Boleh ke cuma ais krim tu apa tu dah? Tak tahu. Okey, sudah sampai. Alright. Abangnya ayah bah. Ayah bah. Buat oh okey okey. Tadi tak habis. Okey okey. Cik bawa sini barang. Okey okey jap. Tak tangkap ni barang. Yang ni. Sini.